Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Hari ini kita sambung lagi Subtopik Lita kawalan elektrik Hari ini kita tumpukan pada Lita yang ketiga Iaitu lita kawalan palam Lita kawalan palam berfungsi Untuk mengawal motor berhenti Dengan cara menyongsangkan arah putaran motor Putaran motor dapat dihentikan dengan serta-merta dengan menukarkan arah putaran motor. Baik, saya bagi contoh macam ni lah. Uh, kipas. Uh, kipas ni dia menggunakan motor. Kipas ni berpusing apabila kita hidupkan switch. Uh, kita on switch dan kipas berpusing. Maknanya motor dia berpusing lah. Tetapi bila kita off swiss, motor ataupun kipas itu tidak berhenti dengan serta-merta. Sebaliknya, dia terus berputar disebabkan oleh inisial kan. Baik. Dalam lita kawalan palam ni, kita nak menghentikan motor ni dengan cara serta-merta. Bila tekan swiss, motor itu terus ber... Henti Haa baik Jadual 4.29 Menunjukkan contoh kaedah untuk menyongsang Atau menukarkan arah putaran Motor arus terus Baik kita lihat Jadual 4.29 kat bawah ni Baik dalam jadual 4.29 ni Ada 3 jenis Motor iaitu Motor siri, motor pirau Dan motor majmuk Baik, kita tengok satu per satu. Baik, kita lihat dulu motor siri. Baik, yang di atas kali ni ialah rajah aa, motor siri. Ha, baik, saya tunjuk dulu struktur dia dalam aa, rajah ini. Yang ini, yang di atas ni, ini, ini ialah belitan medan. ...ini ialah belitan angka. Setiap belitan tu, belitan medan dan belitan angka tu... ...ada dilabelkan A, B, C dan D. Di mana itu ialah tempat sambungan kepada bekalan elektrik. Baik. Dalam motor siri ni... ...belitan medan dan belitan angka dia disambung secara bersiri. Ha baik. Yang positif dan negatif ini ialah punca bekalan tenaga. Ha punca bekalan tenaga elektrik arus terus. Ha arus terus. Baik, ini ialah sambungan asal. Ha, dalam ni ialah sambungan asal. Kita lihat di sebelah tu ialah cara untuk menyongsangkan arah putaran motor. Baik, kita tengok pada asal ini. Asalnya punca kuasa daripada terminal positif tu dia disambungkan kepada belitan medan pada A. Kemudian B disambung dengan C. Kemudian D keluaran. Baik. Untuk menyongsangkan ada dua cara. Nah, ya, ada dua cara. Pertama bekalan ataupun aa, terminal positif disambungkan kepada B. Disambungkan kepada B. Ha, tadi dia sambung pada A. Asalnya. Sekarang disambung pada B. Ha, A disambung pada C. Ha, A disambung pada C. Yang lain tak berubah. Ha, pada belitan angka tak berubah. Ha, yang diubah pada belitan medan. Di mana punca positif disambung pada... B. Baik, kaedah yang kedua, belitan medan tak diubah. Sambungan pada belitan medan tak diubah. Kalau awak tengok, ah ha, positif sambung pada A. Ah ha, tak berubah eh. Tetapi B B disambung pada D. Ah ha, disambung pada D. D belitan anchor. Ha? Dan C disambung pada Negatif ha, Kalau asal tadi Yang ni B sambung pada C D sambung pada Negatif ha, Untuk menyongsangkan dengan kaedah yang kedua ni B disambung pada D C disambung pada Negatif yang kedua ialah motor pirau. Pirau itu maksudnya ialah selari. Ya, ialah selari. Baik. Apa yang selari? Iaitu belitan medan dan belitan anchor. Ya ini belitan medan dan belitan anchor ni disambung secara se selari. Baik. Sekarang kita lihat bagaimana nak menyongsangkan arah putaran motor bagi motor pirau. Ha bagi motor pirau. Baik, kita tengok dulu kaedah yang pertama. Kaedah yang pertama, baik, asalnya ha, punca positif disambungkan kepada belitan medan di A ha, di A. Untuk menyongsangkan, kita sambungkan positif ni kepada terminal B pada belitan medan. Kemudian terminal A ni sambung kepada terminal negatif. Ha, ini kaedah yang pertama. Ha, di mana belitan anchor sambungannya tak berubah ha pada kaedah yang pertama ni kaedah yang kedua belitan medannya tak diubah ha sambungan pada belitan medannya tak diubah kekal yang kita ubah sambungan pada belitan anchor di mana asalnya pada anchor ya pada belitan anchor positif disambungkan pada C ini ya sekarang untuk menyongsangkan positif disambung pada D ha disambung pada D dan C terminal C ni disambung pada negatif Ha. itu dia dua kaedah untuk menyongsangkan motor pirau yang ketiga ialah motor majmuk. Motor majmuk ialah gabungan motor siri dan juga motor pirau. Di mana motor majmuk ni mempunyai dua belitan medan. Ha, ni. Satu. Dua. Ha, ada dua belitan medan. Satu belitan medan disambung secara bersiri dengan belitan enko dan satu lagi disambung secara selari dengan belitan enko. Baik. Kita tengok bagaimana untuk menyongsangkan arah putaran motor bagi motor majmuk ni. Baik. Kalau kita lihat dia ada dua belitan medan Baik, belitan medan yang pertama disambung secara bersiri dengan belitan anchor yang ini. Baik. Belitan medan yang disambung secara bersiri dengan belitan anchor, kita tak nak ubah apa-apa. Ah, -apa. ha? kita tak nak ubah apa-apa. Baik. Kita tengok kaedah yang per utama Dalam sambungan asal ya sambungan asal B disambung ke E ya B disambung ke E untuk mengubah putaran motor ni kita ubah yang pertama B disambung ke F ha, Asalnya B sambung ke E Kita ubah B sambung ke F Dan F yang asalnya sambung ke negatif Sekarang kita ubah Menjadi E pula yang disambung ke negatif. Sementara belitan enko sambungannya tak berubah. Ya? Baik. Kaedah yang kedua sama juga. Belitan medan yang pertama ni yang disambung secara bersiri dengan belitan anchor tidak di ubah. Yang diubah ialah sambungan kepada tamatan ataupun terminal pada belitan anchor. Ha tadi daripada asalnya daripada B ke C. Tapi sekarang kita sambung B kepada D. Dan C disambung kepada negatif. Ah, ha. dua-dua kaedah ni tidak mengubah belitan medan yang per tamu, iaitu belitan medan yang disambung kepada belitan ankle. Baik, kita lihat rajah 4.4 2. Raja 4.42 menunjukkan gambar raja pendawaian dan gambar raja skema litar kawalan palam yang berfungsi untuk menghentikan motor arus terus jenis pirau dengan serta merta. Baik. Kita lihat gambar raja bawah ni, raja 4.42 ni. Baik, yang di atas ni, ha, yang ini yang kita sedang lihat sekarang ni ialah Gambar rajah pendawaian Lita kawalan Palam Ya Gambar rajah pendawaian Baik, yang ini pula ialah Gambar rajah skema Lita kawalan Palam, di mana gambar rajah Skema ni Telah mengasingkan lita utama Dengan lita kawalan Supaya senang kita lihat Kendalian dia Baik. Di dalam gambar rajah skema ni litar utama di mana di situ ada motor seperti juga litar-litar yang kita belajar sebelum ini litar kawalan jujukan dan TPT motor terletak pada litar utama. Baik, di situ kita dapat lihat ada gegelung ah ha, gegelung yang disambungkan secara selari ha secara selari gegelung ataupun belitan medan baik kita lihat kendalinya apabila punat tekan ha ni punat tekan pm1 ditekan ia akan melengkapkan litar kawalan. Ha, seperti juga sebelum ni, apabila PM1 ni ditekan ia akan melengkapkan litar kawalan. Ha di mana arus elektrik akan mengalir pergi ke gegelung P1 dan akan menjadi elektro magnet ah ha, baik gegelung penyentuh P1 ni dia mengawal semua penyentuh P1 tak kiralah penyentuh tu lazim terbuka ke tertutup ke asalkan dilabelkan dengan P1 maknanya dia di bawah kawalan gegelung penyentuh P1 baik apabila gegelung P1 menjadi elektromagnet semua Penyentuh lazim terbuka P1 akan tertutup. Ha, mana dia? Ni. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Ha, ni dia. Penyentuh P1. Lazim terbuka. Akan tertutup. Tutup dan penyentuh lazim tertutup akan terbuka. Ha, penyentuh P1 lazim tertutup ni dia. Ah ha, ya ini lazim tertutup apabila ada arus elektrik pada gegelung P1 ada elektromagnet penyentuh ini akan terbuka. Baik. Lita satu menjadi lengkap dan motor M1 berken dali. Baik sekarang ni lita satu ni dia menjadi lengkap. Dan motor akan berken dali. Ha, bila lengkap ya, semua penyentuh ni ha, penyentuh lazim terbuka P1 ni tertutup arus elektrik pun mengalir ha, ya. boleh mengalir melalui sini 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 hey. Eh. terbalik tu ha yang ini dia ke atas ha ni ke atas kalau sini ini positif ini negatif Ah, ha, ni naik ke atas ya baik Lita 2 lengkap tak? Alita ha, Lita 2 dia tak lengkap. Sebab apa? Penyentuh lazim ter tutup P1 ni dia ter buka. Yang ni, Dia ter buka. Jadi dia akan memutuskan bekalan arus elektrik. Baik. Untuk menghentikan kendalian motor M1 Punat tekan henti pH Mana pH ha, Tengok Warna Biru Ni pH pH ni di tekan. Tindakan ini menyebabkan bekalan kuasa kepada motor terputus dan menyebabkan putaran motor terhenti secara perlahan disebabkan inersia. Baik. Apabila pH ditekan ya dia akan memutuskan litar satu ni apabila litar satu ni terputus bekalan elektrik Gegelung P satu akan hilang ke elektromagnetanya apabila hilang ke elektromagnetanya semua penyentuh lazim ter buka P1 akan kembali terbuka ni satu Dua Tiga Empat Lima Akan terbuka Menyebabkan arus elektrik tak dapat mengalir ke motor ni ha, Dia sangkut dekat sini ha, Tak boleh mengalir Tak sampai kat motor Jadi motor ni tak boleh berken Dali Ni motor ni tidak boleh berken Dali dan berhenti secara per Lahan disebabkan inisial Baik ha, Tadi saya dah sebut ha, Contoh kipas tadi kan Bila kita tutup swiss ha, Bekalan elektrik dah tak sampai ke kipas Tapi kipas masih juga berpusing ha, Sama juga dengan motor ni Sekarang ni kita dah putuskan bekalan elektrik Apabila penyentuh P1 lazim terbuka tadi Dah terbuka balik Jadi motor elektrik Motor terputus bekalan elektrik tetapi masih berputar lagi dan akan berhenti secara perlahan baik bagi membolehkan putaran motor berhenti dengan serta-merta punat tekan mula PM2 di tekan ini menyebabkan penyentuh P2 berfungsi dan melengkapkan lita 2. Baik. Tadi kita dah tekan pH. Kan? Bila kita tekan pH, gegelung penyentuh P1 hilang ke elektromagnetanya. Semua penyentuh lazim terbuka P1 akan terbuka. Ha, dia akan terbuka kembali. Dan... Penyentuh lazim tertutup P1 akan kembali tertutup. Ah ha, yang ini. Ha? Yang ini dia akan tertutup. Ah ha, bila dia tertutup arus elektrik bolehlah mengalir kat sini. Ha dia boleh mengalir. Jadi ini tadi dia kata apabila pun nak tekan PM2 ditekan yang ini ah ha, saya Tukar color pula warna hijau lah Sekarang keliru Ha ni Yang ni Ditekan Ha PM2 ni ditekan Gegelung Penyentuh P2 Yang ni Akan menghasilkan elektro Magnet Baik Bila gegelung P2 ni menghasilkan elektromagnet semua penyentuh lazim terbuka P2 akan tertutup. Mana dia? Ini. Satu. Dua. Tiga. Empat. Akan tertutup. Bila tertutup. Arus elektrik mengalir. Kat sini. Baik. Apabila dia boleh mengalir Awak tengok betul-betul pada lita ni Sambungannya dah menjadi Sonsang ha? Sambungannya dah menjadi Sonsang ha? Ha, Ni naik ke atas ha. Ni turun ke bawah Pergi ke ha? Motor dan juga Ah ha, medan tadi. Ha, jadi bila dah songsang Ha, bila lita dua ni lengkap Motor akan berputar pada arah yang bertentangan Dengan arah putaran asal ha, Bila dah disonsangkan sambungan tadi Motor ni akan berputar pada arah yang berlawan, berlawanan daripada yang asal dan putaran motor berhenti. Ha, ini yang akan menyebabkan putaran motor itu berhenti. Jika suis punat tekan mula, PM2 ditekan secara berterusan, motor juga akan berputar dalam arah yang bertentangan. Ha, kalau kita tekan terus, PM2 tu lama-lama, motor tadi, dia akan berputar terus pada arah yang bertentangan tentangan tadi. Ha, Itu sebab dekat situ tak ada dibuatkan dekat sini ya. Dekat sini dia tak buat macam ni. Ha, kalau ada buat macam ni nanti akan wujud lita pegang. Bila ada lita pegang motor ni akan berpusing terbalik. Ha ni dah tak betul lah tujuan kita untuk menghentikan motor saja bukan untuk membuatkan motor tu berputar secara terbalik ya okey ha itu ialah ha, bagaimana kendalian litar kawalan palam ya